Elah buka mata ya. Hai, assalamualaikum. Ya Allah mata. Baby, Allah sian, Allah baby baby. Akhil buat. Hey, akhil dia siapa buat? Mu yang buat. Mu yang buat. Mu yang buat. Bukan aku. Aku tak tahu. Mu yang buat dia nangis. Kita tak tahu lah. Mu buat dia nangis. Mu jahat, jahat betul abis akidoi. Abis nah. Baby Fahri baru nangis deh. Kesie. Abis cicak. Mu jahat mulut. Jahat mulut akidoi. Ha. Huh. Abang Kip dia panggil Bobo Bobby. Bobby. Eh, suka Baby Fahri. Eh, suka Baby. Glitik dia. Eh, jangan. Kacui. Awak squishy. Cakap kuih kasui. Kuih kasui. Yeah. Tadi dia cakap kuih kasui. Dia macam apa, ada accent bahasa Inggeris dia. Kasui. Hai. Hai.